Okey, assalamualaikum guys. Dan selamat sejahtera. Hari ini kita berada di channel Encik Wan Share. Kita hari ini nak buat cheese code. So, sebelum tu kita ada tetamu jemputan. Jemput Wafi Gaming. Kita nak buat cheese code. Okey, bahan-bahannya yang perlu ada. Ini eh. Cream cheese. Biskut, susu, pekat, koko, serbuk koko. Okay. Cara-cara yang mudah je. Kita mulakan buat pancuhan. Okay, kita masuk dalam mangkuk ni. So, gunting dulu. Ni, gunting ke sini. Okay. Sorry, ni apa? Semua. Okay, kita masukkan. Dia kena sampai habis tau. Satu ni pun dah mahal, apa lagi nak buat setiap hari kan. Okay. Lepas tu kita masukkan susu. Susu sebanyak kita ikut manis kita. Okay. Satu. Ikut manis lah, manis. Manis mana? 3 sudu. Okey, cukup. Lepas 3 sudu. Okey, aku ambil dulu. Haa, kacau kena. Tekan-tekan. Kita nak buat basahan untuk biskut. Okey, kita letakkan air. Kita buka dulu ni biskut. Kita buka. Letakkan air. Air suam-suam tu. Kita ambil 2 sudu. Ambil 2 sudu susu. 2 sudu susu. Okay, kita kalau buat besar, kena banyak. Kita tambah 3 sudu. Kita tambah 3 sudu. Okey, nak masukkan. Dia pasti putih. Kena pasti putih. Okey, masukkan biskut. Okey, masukkan lagi. Okey, kita lupakan lagi. Tengok sebab dah tak muat. Okay. Kalau kau buat luas, kena banyak. Kan? Okay. Okay. Kita masukkan lagi skut. Lagi. Masukkan lagi. Lagi dua. Lagi. Dua. Kompor besar ni kena ada. Lagi. Ada banyak cukup dia. Lagi. Biskut ni kena letak bawah. Okey. Ada 6 lagi. 11. Lepaskan. Sekarang ni ambil cheese ni taruh sedikit demi sedikit.
Kis taruh atas dalam ni. Okey, taruh atas ni. Okey. Letak sambil merata. Letak sini, letak sini, letak. Okey. Okay. Biskut berkeping. Sudah tanda sikit ni. So, ni kita hancurkan. Kita hancur. Yang tua. Tetap dekat. Tambah lagi dua keping. Tambah lagi. Kita taruh botol. Ya, coba dua. Taruh sini. Kemudian ambil pokok-pokok. Ini kita rasakan dulu. Semua pokok ni kita campurkan. Sini je. Kalau nak letak semua pun boleh. Tapi tak semua kena lah. Silap. Hasilnya cheese fruit koko kita. Okay, kita tutup. Kita letak dalam kita es. Sejukkan selama 30 atau 15 minit. Dilimpan dulu. Bye. Jangan video yang kita akan rasa ni. Terima kasih.